Assalamualaikum. Hari ini kita nak masam ayam dangkut. Kalau kat Malaysia orang panggil ayam rendang. Ayam dangkut ni kalau kampung akak tak pakai santan dan ini dia bahan-bahan dia. Ayam ni 3 kg, 1 ekor besar, ayam tua. Ini dia lengkuas, cili hidup, bawang putih, buah keras, halia, sarai, bawang merah, kunyit, lada hitam, lada putih, ajinomoto dan garam. Sekarang ni akak nak potong sarai. Okey, sekarang akak nak potong halia. Okey, nak potong lengkuas. Lengkuas ni. Okey, sekarang kita akan blender barang. Ini dia lengkuas. Kita masuk. Kita masukkan minyak. Minyak dia lebih sikit tau sebab banyak. Banyak ni anak-anak bubur ni. Mungkin ni dia bahan-bahan kita tadi dah habis, sudah di apa, masukkan terus. Okey, kita terus masukkan ayam, tak payah tunggu kering tu apa sebab ni ayam tua. Ayam tua ni lama nak masak. Dan kenapa kita pakai ayam tua, dia lambat nak pecah-pecah. Ha, ni kita akan masak dalam 3 jam lah, tak lari. Sebab ayam tua memang lama masak tapi sedap. Okey, ni dah agak kering sudah. Lepas ni kita nak simpan ni semua ni. Lada hitam, lada putih, kunyit, ajinomoto, garam. Okey, dah siap ayam dan kot kita. Tengok ayam tu tak pecah pun. Ah, macam ni lah kak suka ayam tua buat ayam dangkot. Ha, tengok dia 3 jam tau. Okey, selamat mencuba ya. Ni tak pakai santan, senang nak buat.